Tu dia, hai, Assalamualaikum. Weh, Bellaz nak buat makeup simple. Makeup lah. Makeup simple je. Boleh lah. Hampa cuci mata tengok, ha. Hai, Bellaz. Makeup simple ni, simple gila lah. Bella nak pergi ni, Sat. Buat kerja, Sat. Ada urusan kerja, Sat. Gas tak ada ke apa? Tapi dia tambah gas lah tu. Bateri remote tu hilang. Dia kena bagi bunyi tip tu. Tak apalah, jangan tak bunyi. Tu dia. Bellaz baru tadi apa? Lepas tu asap mandi-mandi apa semua tu. Tunggu lagi. Itu Bellaz nak buat lah live. Makeup simple-simple je. Nak pergi kedai. Ada urusan nak kerja. Jadilah makeup simple aku tu. Han lebih mana makeup over. Ha? Nak pergi dandut. Oi, Han diam sikit. Han ni sama naik dengan banyak ah. Diam. Diamlah. Dia beletik dah. Han beletik lah. Tu dia, kita sikat sikit. Makeup simple ni lah laju. Makeup orang kata senang. Bellaz kalau keluar makeup macam ni je. Yang penting Letops. Okay, so kita concealer. Kita concealer sikit. Bellaz kalau keluar macam mana pun Bellaz akan concealer. Bellaz punya kening. Laki kami pergi laksa ke cendol laksa cendol tak balik lagi pun. Dia pergi dengan mak mentua. Pergi ambil ubat mak kami tu. Tu dia concealer tu. Hang make up lagu mana pun hang mesti kena concealer kening hang. Barulah kening hang pelantin. Sat Bellaz tak pakai base apa lagi lah ni. Tak pakai apa, natang apa tak kira ni. Aku terus buat kening terus. Tu dia. Kening kena buat, tak buat tak cantik. Kita buat natural je. Tak salah dia buat hitam legam tu. Hitam legam tu, kalau contoh kita nak buat temo-temo ke cantik lah. Hitam legam. Sebenarnya eyebrow kalau hitam cantik tau. Kalau kita pandai buat. Tapi kalau orang tak pandai buat tu jangan duk mereka lah. Sebab ni makeup simple, makeup kalut je. Makeup orang kata ala kalit. Oi, terima kasih Farhana kembang jubuk cari spender ni. Tu dia. Letops cincin tu. Alhamdulillah. Rezeki. Lawa weh. Orang perempuan kalau contoh pun ada duit kan. Apa beli terang-terang ni pun. Lawa ni. Tu. Dia gantung-gantung. Orang kata cincin anggot. Orang panggil cincin anggot. Lawa. Nampak manis jari. Kita ni orang perempuan kalau ada orang kata ada emas ni dia berseri lain kan. Betul tak? Tu dia. Jadi dah aku punya kening macam ni. Tu dia. Simple lagu ni jadi dah. Dia. Lawa dah ni. Cincin pula dah. Lawa dah. Okay, saya nak pakai base makeup. Tu dia. Makeup simple. Tapi saya makeup simple lagu mana pun, saya pakai segala mak nenek-nenek tu lah. Barulah makeup kita tahan lama. Hai Bellaz, saya bubur serum. Kau suka hang lah kalau hang nak bubur. Tapi kalau hang tak mau bubur pun tak apa. Up to you. Tapi kalau hang tanya Bella, Bella memang bubur lah. Tu dia. Tu dia. Pak sikit bubur serum Betty Beauty. Lepas tu pakai moisturizer. Besar lah tulang cincin tu. Alhamdulillah, rezeki Allah Ta'ala orang bagi sihat. Makeup kalut ni. Makeup simple. Sejuk lah. Sejuk dah. Rasa sejuk. Rasalah sejuk sikit. Ni lagi keluar kepala lagi ni. Duduklah diam tu lah pun. Yang gede. Tapi mana? Tu dia. Tu dia. Dah lepas bubur serum, moisturizer apa semua tu. Okay, cok. Letak primer sikit. Han dengar letak banyak-banyak kan. Han letak banyak-banyak pun tak boleh juga. Han letak agak-agak je. Mak kita kan suka kata agak-agak. Hai Wati, cik apa? Li celak. Li celak ambu weh. Han dia celak ke weh? Teringat Bella dulu-dulu. Bella dulu-dulu. Han ingat no. Apa ingat aku dulu macam ni no? Uish. Tu dia. Oh baby, oh sayang. Okay, kita nak pakai foundation. Okay. Gitu. Cik. Ni orang nak makan sisi pun. Weh, nak makan sisi pun busi sikit je.
Alah, ni jangan bubuh banyak-banyak kan lah. Ni, dia satu Bellaz pesan, muka kita kan, kalau lagi sikit macam kita punya bahan kat muka tu kan, lagi tahan lama make up. Tapi kalau kita bubuh berlapis-lapis, dia cepat keki sikit lah nak. Habis siap-siap lah ni. Saya nak ambil sponge. Kita dab. Alah, make up simple je. Assalamualaikum Bella. Selamat petang. Waalaikumsalam. Ya, selamat petang. Make up simple ni ada bahan saja. Tu dia. Janji segok. Tu. Foundation kena lah pakai, gila tak pakai weh. Sebab muka kita bukannya betul-betul flawless sampai tak ada parut. Ada lagi parut. Kenalah bedok sikit. Geram tengok cincin Bella. Ya Allah, geram pula dah tengok cincin aku. Nanti ada rezeki lebih kan, ada rezeki lebih, Bellaz nak beli buang 2-3 bentuk, kita buat kontes. Saat ni ada 2,000 lebih juga kot. Tu dia. Uish. Mak kata foundation Okaya tu no plantin. Yang ni Bellaz pakai coat light dah. Ni dah. Tu dia. Kasih simpul pun lawa mana? Lawa dah ambil kasih simpul ni. Janji kenin hang buat. Kalau hang buat tahan tak buat tak lawa. Sikit, tambah sikit lagi. Tu kata orang perempuan, tambah sikit lagi. Dia tak boleh nipis-nipis sangat. Tambah sikit lagi. Allah, sikit je lagi. Boboh tak boleh, tak apa kan. Kami pakai lip tint tadi ni. Itu bukan lip tint. Kita nak pakai lip matte. Lip matte dia tahan lama lagi pada lip tint. Lip tint tu, sebab tu saya nak ambil kan. Saya kalau duduk rumah ke mana pun saya akan pakai lip tint ke, segala ke. Sebab bagi nampak segok, bagi nampak berseri. Laki tengok tu kan, dia nampak bersegok, berseri tu. Kita orang lagu tu. Itu. Lawa dia kena. Hai Kak Bella cantik. Geram lah saya. Tu dia geram dekat aku ni. Nak buat lagu mana? Hai geram siapa dia? Hai Bella. Tu dia. Lawa no. Aku kan tak perasan. Gitu. Tu je. Okay. So, bila dah Bellaz buat macam ni, Bellaz kena ambil bedok. Bedok saya nak pakai lah bedok Taboq saya. Bedok Taboq MUA Bellaz. Gebu. Siapa dah pakai dia akan tahu lah. Lembut lagu mana, gebu lagu mana. Gebu produk ni tu dia. Han tak kisahlah. Han make up simple ke, han make up heavy ke, foundation kena set dah. Bedak Taboq Bella. Baru RM59, 20 gram lembut dengan hati. Dia kata suka Bella. Kena ada lah collection MUA Bellaz satu. Kena ada collection MUA Bellaz tu. Betul orang tanya kan. Weh, hang pakai bedak apa muka hang? MUA Bella. Oi! Kembar muka tu dia tu. RM59 boleh lah kita orang perempuan ni. Hantu makeup. Suka collection tu collection ni. Collection MUA Bella kena ada satu. Tu dia. Make up no. Gebunya. Suka lah kami. Kami juga suka bedak Taboq kami sebab lembut. Dekat HQ dah habis dah. Sold out dah. Bedak Taboq tak silap Bellaz. Boy. Batuk ni 4 hari 4 ton. Okay. So Bellaz nak pakai mascara. Dia make up si simple ni. Tak usah lah dia pakai tebal-tebal. Make up si simple je kan. Yang penting kepit. Eyeliner pun kami tak pakai lah nak. Make up simple. Sekejap nak maghrib pula. Nak ronyoh-ronyoh pula buang make up ni. Tu dia, kita kepit dulu. Okay. Saya akan pakai mascara. Orang nak buat make up si simple je. Bellaz pakai mascara 1 Minute Miracle. Tu dia weh. Apa ingat aku pembohong ke? Aku kalau kata mascara tu elok-elok lah weh. Tak bohong. Allah terangkat pita atas pula dah. Tu dia mascara nyacuk. Mascara 1 Minute Miracle. Mascara dia yang Bellaz sebab Bellaz ni kan hantu makeup. So mascara dia yang Bellaz ala-ala Marc Jacob. Seriously. Okay. Marc Jacob, ala-ala Marc Jacob yang berharga RM110 tu Bellaz kata. Dia punya lentik, dia punya fiber, dia punya apa orang kata apa? Mascara dia ni memang ala-ala Marc Jacob sangat. Cuma dia lagi best sebab dia senang remove. Tu extra dia. Wih, tengok tu. RM30 tak padan. Kualiti macam dengan RM110. Tu dia. Aku tengoklah Bellaz bubuh ni.
Tu, makeup sini simple. Tapi makeup sini simple macam mana pun saya mesti pakai mascara. Kalau tak pakai mascara saya rasa macam alah tak complete lah. Saya mesti dia menyacuk. Bellaz beli kat mana? 1 Minute Miracle HQ. Apa tag je 1 Minute Miracle HQ. Ya Allah. Plantin. Dari dulu sampai keluar dia duduk ingat ke tu. Sungguh. Cuma awal-awal buat live tu lah dia malu-malu bewok sikit. Saya dulu awal-awal buat live tak macam ni sangat. Dia malu-malu bewok. Gila oi, malu-malu. Mestilah malu kan. Ketak semua dia. Alah ni dia biasa dah. Okey lah. Weh lawanya. Plantin. Siap nak bubuh mata. Lawa. Bellaz kata cantik-cantik. Betul dapat free pengepit pula. RM30 je. Gila. Mascara. Weh, laki aku balik dah. Balik langsung macam duit mampu. Laki balik dah. Bella kata Baby dapat langsung cendui no. Betul dia pun bila beli. Langsung cendui. Ui. Okey, bawah Bella nak layang je, tak mau bubuh heavy sangat. Kena cook fiber ni. 7. Layar apa plantin no? Wow. Sudahlah lawak dah. Apa buat blusher lo senang dia makeup simple. Mau Bella kalau dah keluar dia keluar lagu ni je. Saya pakai apa? Okaya punya 05 lah favorite saya. Okaya punya kod 05 adalah favorite MUA Bellaz punya blusher. So blusher dia memang tahan lama lepas tu kan. Dia cantik. Blusher saya memang plantin lah sebab saya memang akan pakai macam mana pun. Sebab blusher ni lah yang akan naikkan seri wajah gitu. Buka hidung sikit. Yo, makeup sisi pun. Ni, betul tu Bella. Saya pernah tengok Bella live dulu. Tu dia lama dah duk follow aku ni. Saya lama dah. Ni, dia kalau makeup sisi simple pun ni kan. Sesuai lah hak orang. Allah maaf kena biji mata aku laki aku masuk terkejut. Cepat. Sabarlah sayang. Beli dah laksana cendol Laksa dah belanja yang. Siapa belanja? Alhamdulillah rezeki. Oh lala belanja laksa lah. Terima kasih lah. Oh lala. Lah murah rezeki tu. Dia macam tak je mak labu dapat laksa. Dia belanja laksa. Laksa oh lala. Lo siap. Famous kot. Lo no rezeki betul-betul dia belanja. Terima kasih lah. Oh lala. Laksa. Bagi laksa macam ni lo. Dia rezeki baby semua. Alhamdulillah. Dia nak buat lawak. Dia nak buat manis dia tu. Laki dia panggil cepat-cepat dah weh. Dia tu orang nak kalak suara mana dia cepat-cepat. Ikut bilik. Bella nak pergi mana? Bella nak pergi kedai ni, kedai rumah. Rumah Bella letak situ-situ lagi tu. Orang nak beranak orang dah duduk rumah baru lah. Lawa ni blusher Okaya ni. Pakai lipstick. Lo mudah lah. Yang ni kot Hati. Makan aku nak rasa sikit buang mulut dua ya. Ini kot Hati muah Bellaz dengan plantin. Habang kat laki, abang, nak lah muah Bellaz kot Hati tu. Plantin lah bang. Laki kita plantin nama dia pula dah. Jenuh. Laksa tak ada. Laksa ada semungkuih je. Abang hantar macam mesej lah tu orang tua tu. Dia dah bang, asal tak macam mesej tu mama suruh beli banyak bungkus juga tadi ni. Dia order satu kat perut mak dia je. Lah betul mahal. Tak gay kau pegang sana. Dah yalah hangkan nasi dah. La ilaha illallah. Rumah tok ada nasi tu. Allah hang ni gatai ke dia nak makan ni nak keling orang. Lah, dia tengok orang makan, dia pun nak makan. Amboi. Hang nak makan nak rasa lah sebulut dua. Benda ada, dia kena kongsi. Bukan nak kira perut hang je. Kongsi. Kongsi baru murah rezeki. Ni aku nak jadi singa dah ni. Saya mix dengan kod Segalanya di Hati.
Yang abang hang pun beli perut mak dia aja. Dia tak kira kan nak ada berapa orang. Betul hang lah abang hang tu. Weh, lawa tu. Cantik lah weh. Kalau kita mix dengan hati dengan segalanya. Betul tak? Segalanya memori. Mengambil memori ke apa? Gitu. Weh, lawa lah. Look. Apa dia? Aku kena ambil spray lah sekali. Weh, lawa dah weh. Makeup simple aku ni lah. Hat ni pun dia gaduh dulu nak buka pun. Hey. Spray dengan setting spray Okaya planting. Gitu. Siapa ada loh ni tak apa kena foundation tak apalah sikit nak basuh. Siapa yang belum try MUAH Bellaz, try lah bila kata. Hang ingat aku mohon kau weh. Aku tak mohon Allah. Aku tak mohon lah betul lah. Orang kata baldu. Memang baldu, efek dia baldu. Tu dia. Dah lah tudung bukan tudung ni tolong dia tak mau bagi ijaz sama. Saya nak pi hair dryer dulu rambut saya bagi lawa dulu. Gitu Laju2. Weh, lawa dah weh. Weh, bye and assalamualaikum. Bye.